Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala. pada pagi yang berbahagia ini kita dapat bersama-sama lagi dalam sesi tafsir kita, dalam sesi tadabbur kita insya-Allah. Pada pagi ini kita akan bersama-sama dalam uh, muka surat 493 insya-Allah. 400 muka surat 493. Ah uh, kita akan bacakan pada pagi ini uh, daripada surah uh, Az-Zukhruf uh, iaitu ayat 48 sehingga ayat 60 insya-Allah. Uh, jadi kepada sesiapa yang mempunyai kelapangan, mempunyai kemudahan, ah uh, insya-Allah boleh buka mushaf ah uh, muka surat 493 untuk kita bersama-sama dalam sesi ini insya-Allah. Hari ini 3 hari bulan Rabiul Akhir tahun 1442 Hijriyah bersamaan dengan 19 Sablan November tahun 2020 uh, InsyaAllah, moga-moga kita boleh dapat memulakannya dengan, uh, <coughs> untuk kita uh, mengambil sedikit uh, daripada permata-permata yang akan kita dapat pungut insyaAllah daripada muka surat 493 pada hari ini uh, Cerita kita secara ringkasnya pada pagi ini pada muka surat ini adalah menceritakan tentang sambungan daripada apa yang Allah Subhanahu Wa Taala telah ceritakan kepada kita sebelum daripada ini iaitu tentang kisah Nabi Musa dan juga kisah Firaun. Uh, Allah Subhanahu Wa Taala telah mengutuskan Musa kepada Firaun dan telah memberikan banyak uh, daripada petanda-petanda ataupun ayat dipanggilnya iaitu dipanggil sebagai mukjizat mujizat lah kita katakan eh. Dan ada sembilan semua mukjizat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Musa alaihi salam untuk di tunjukkan kepada Firaun ni satu demi satu demi satu kan ha, jadi petunjuk-petunjuk tersebut ataupun mukjizat-mukjizat tersebut yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahuwataala diberikan oleh Allah Subhanahuwataala kepada Nabi Musa ni ditunjukkan kepada Firaun satu demi satu demi satu tetapi apa yang berlaku ialah apabila datangnya mukjizat tu maka mereka ni akan uh, merana uh, akan uh, terkena bila terkena azab tu di atas dunia Lalu mereka akan memintalah kepada Nabi Musa AS supaya menghilangkan azab tersebut eh nak menunjukkan bahawa lemahnya mereka ini tidak mampu kan eh, untuk menghilangkan eh, malapetaka tersebut kan eh, ataupun bala yang diturunkan oleh Allah Subhanahuwataala kepada mereka. Jadi inilah eh penceritaan kita pada hari ini apakah yang terjadi selepas daripada itu? Selepas daripada Allah, Nabi Musa telah berdoa kepada Allah Subhanahuwataala, apa yang terjadi kepada mereka? Kita akan baca insya-Allah bersama-sama dalam مكسريني ان شاء الله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما نريهم من آية الا هي اكبر من اختها. وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. وقالوا يا أيها الساحر ادعوا لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. استقرأت كتابة آية Uh, hari ini iaitu ayat 48 dan ayat 49 apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam ayat ini Allah Taala berkata wamanurihim min ayatin dan kami tidak tunjukkan uh, min ayatin daripada tanda-tanda ertinya -tanda. di sini ialah uh, min ayatin bukan ayat ertinya ialah kitab taurat bukan tapi ertinya ialah mukjizat-mukjizat tu iaitu mukjizat contohnya ialah seperti tufan contohnya kemudian contohnya seperti al-jarad iaitu belalang eh, yang sangat banyak eh. jadi itu di antara tanda-tanda yang disebutkan oleh ulama yang telah terkena kepada mereka dan setiap daripada tanda-tanda itu yang ditatangkan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa adalah bertujuan untuk menunjukkan kepada kehebatan Allah Subhanahu wa taala Ha, jadi sebab tu Allah Ta'ala sebutkan sini kan Wa min ayatin. Semua tu adalah tanda-tanda untuk ditunjukkan kepada uh, orang-orang Firaun, kepada orang-orang Mesir, kepada orang-orang yang didakwahi oleh Nabi Musa alaihissalam. Ha, jadi itu adalah tanda yang boleh dilihat maksudnya. Ha, yang boleh dilihat eh. Kalau tanda yang ada kepada uh, mukjizat kepada Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam mungkin berbeza ada yang boleh dilihat dan ada yang boleh difahami, ha, boleh difikirkan. Ha, jadi di sini ini adalah boleh dilihat, boleh dinampaki yaitu apa seperti jarak jarak boleh nampak seperti ad dafad yaitu apa ni uh, frog uh, apa ni katak uh, boleh dilihat kan oleh mereka kan seperti uh, uh, air menjadi darah boleh dilihat seperti tufan boleh dilihat jadi semua tu boleh dilihat oleh mereka dan Allah Subhanahu wa taala setiap kali satu, satu yang datang tu ya illa hiya akbaru min ukhtiha dienya lebih besar ni terjemahan dia terjemahan dia, dia kata dianya lebih besar daripada saudaranya saudaranya apa? saudaranya ertinya ialah mujizat yang sebelum daripadanya jadi setiap kali satu datang maka dia lebih besar daripada ada setengah ulama' mengatakan maksudnya ialah daripada yang pertama maknanya yang kedua datang yang kedua tu lebih hebat daripada yang pertama yang ketiga datang lebih hebat daripada yang kedua itu satu pendapat satu pendapat kata satu pendapat lain lagi mengatakan bahawa bukan maksudnya begitu maksudnya ialah begini iaitu maksudnya ialah setiap satu tu mempunyai kelainan-kelainan yang tertentu dan apabila dilihat oleh orang yang berbeza mungkin bagi setengah orang yang pertama dulu dia tak berapa macam hebat sangat tetapi bila datang yang kedua ah oh, ini ter, ter apa ni tersentak bagi dia tapi mungkin ada orang lagi yang mana yang kedua ni tak tersentak yang pertama tak tersentak yang ketiga barulah tersentak dia ha, gitu. jadi itu maksudnya akhbaru min, min uhtiha akhbaru min uhtiha sebagaimana yang disebutkan dalam ayat ni itu dua pendapat ulama eh kemudian seterusnya wa akhaznahum bil azabi la'allahum yarji'un Allah Subhanahu wa taala kata dan dia telah mengenakan azab kepada Firaun ni moga-moga ha, dia ni kembali ha, kembali apa kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala lah kembali bertaubat kembali beriman kalau dulunya tidak beriman kemudian seterusnya wa ya ayyuhas sahir bila datangnya azab ni ni bila datangnya malapetaka di atas dunia ni azab dunia ni iaitu baik bila datangnya perkara-perkara macam tu mereka pun dah tahu dah mereka lemah mereka tak mampu nak tolak kan ha, jadi bila mereka tak mampu nak tolak apa yang mereka kata mereka pun berkatalah minta kepada Nabi Musa. Jadi pada masa itu mereka pun berkata wa qalu ya ayuhas sahir. Mereka panggil Nabi Musa ni sebagai sahir. Yalah, kenapa tak sahirnya? Kan sebelum daripada itu kita tahu kan cerita dia boleh datangkan dengan tongkatnya berubah menjadi ular dan makan semua tukang-tukang sihir itu. Ha, jadi artinya mereka panggil Nabi Musa ni sebagai sahir. Jadi pada masa itu, pada zaman tu sihir ni adalah bukan satu benda yang salah. Kan. Ha, jadi Allah Subhanahu Wa Taala Uh, menjadikan Nabi Musa ni dipanggil sahir ataupun al-alim lah eh? orang alim lah kalau kita sekarang ni maknanya orang yang saint, orang saint orang saintis dan sebagainya lah kan iaitu orang bijak pandai lah kan cendekiawan jadi pada masa tu dipanggil Nabi Musa ni soalnya, jadi apa yang dikatakan apa yang mereka kata kepada Nabi Musa mereka kata wahai Musa tolong doa sikit kepada Tuhan kamu ni bima ahida indak dengan apa yang telah dijanjikan untuk kamu maksudnya ialah apa telah diberikan untuk kamu iaitu apa nubuah Ha, ulama kata iaitu kenabian yang telah diberikan oleh Allah oleh Tuhan kamu tu pun dia tak kata bahawa tu Tuhan kita Tuhan kamu jadi ertinya sekarang ni mereka masih lagi tetap ingkar tak mahu beriman bahawa Tuhan Musa itu eh Tuhan kita semua tak mereka kata itu Tuhan kamu jadi Musa minta tolong sikit kepada Tuhan kamu ni ini hilangkan ni dan bala bencana yang kena pada kami ni kan aljaraknya atufannya dan sebagainya kan mereka pun dah mengaku secara tidak langsung kan iaitu apa mereka pun tak mampu nak tolak tu nak tolak macam mana nak ubah tufan ni ha, macam mana nak ubah al-jarot ni macam mana nak ubah jadi kita tengoklah sekarang kan apabila berlakunya coronavirus kan kita boleh lihatkan bagaimana lemahnya manusia nak ciptakan vaksin pun ambil masa berbulan-bulan kan dah berapa lama dah hampir setahun mungkin barulah dikatakan baru akan jumpa vaksin ni ha nanti bulan dekat bulan depan ke bulan depan Januari lah kan akan barulah boleh distribute itu baru satu kuman ha, baru satu uh, virus eh apa kata kalau Allah Subhanahuwataala kirimkan 10 jenis virus yang berbeza-beza dan terkena pada manusia yang tak jumpa-jumpa nak cari vaksin apa jadi pada manusia manusia ni boleh hilang daripada muka bumi ni boleh lenyap boleh mati semua jadi nampaklah kelemahan uh, manusia ni kan begitu juga kan eh, bila up tufan eh, tufan melanda sekarang eh, di Amerika di Vietnam di mana-mana lah kan kalau Allah Ta'ala nak kirimkan taufan tu manusia boleh buat apa manusia boleh mungkin boleh menciptakan alat-alat untuk menjangka ha, boleh melihat dengan satelit yang eh, di mana sekarang eh? tapi adakah manusia itu boleh mengelak daripada ribut taufan dan sebagainya tu kalau Allah Ta'ala dah kirimkan jadi begitulah tsunami ke manusia boleh menjangkakan tsunami datang tapi manusia tidak boleh menolak tsunami nak datang macam mana kalau dah dengan airnya yang tinggi berpuluh-puluh meter di atas dah lebih tinggi daripada pokok kelapa pokok kelapa kalau kita tengok pokok, kan, eh? pokok kelapa yang tinggi lah kan pokok kelapa yang tinggi ni kadang-kadang sampai 50 kan Oh Allah alamah 50 kaki dan sebagainya jadi maknanya manusia ini sangat lemah jadi begitulah pada ketika itu mereka meminta kepada Nabi Musa AS Ya Musa tolong sikit eh, tolong sikit doa kepada Tuhan kamu tu jadi kemudian apa yang dikatakan innana lamuhtadun tadun dia kata iaitu janji tu ha, janji mereka kepada Nabi Musa kalau kau dapat berdoa ni kau dapat hilangkan daripada kami ni bala-bala ni kami akan beriman lamuhtadun tadun tu katanya kami akan beriman apa kata mereka falamma kashafna tapi apabila Allah Subhanahu wa taala hilangkan ha, nabi Musa dah berdoa hilangkan kashafna anhumul azab hilangkan daripada mereka Allah taala kata bila kami hilangkan daripada mereka azab-azab ni iaitu azab ni iaitu malapetaka yang berlaku kepada mereka di dunia tu pada masa tu apa jadi izahum yang kusun tiba-tiba mereka ni yang kusun yang kusun ni makna dah berjanji tiba-tiba memungkiri janji itu maksud yang kusun nakasa, nakasa. Nakasa tu maknanya tidak memenuhi janji. Jadi memang pun mereka tidak juga beriman eh, yang berlaku kan. Iaitu uh, Fir'aun ni dan juga pengikut-pengikutnya tidak beriman. Maknanya menipu sehingga mereka ni. Kemudian seterusnya apa tadi? Wana da Fir'aunu fi qawmihi ya qawm. Bahkan lebih dahsyat lagi selepas daripada itu apa? Iaitu dia ni nada fir'aunu fi qawmihi. Musa ni pun dia pun menyeru kepada kaumnya menyeru tu macam-macam cara lah kalau ke sekarang ni macam-macam kan masuk TV-nya media sosialnya menyeru ha, makna berkata berkata apa dia kata Kaulah, ya kaum alaisa li mulku misra dia kata bukankah aku ni pemilik kepada negeri Mesir ni bukankah aku ni raja kepada negeri Mesir ni bahkan lebih daripada tu bukan dia kata bukan dia kata aku ni adalah malik tapi aku ni adalah mulk ha, li mulk kata aku yang mempunyai kerajaan ni aku yang menguasainya astaula ala hazal hazal bilad jadi maknanya aku menguasai negeri ni tengok kan jahatnya firaun ni kan jadi dia berkata macam tu kemudian dia kata apa lagi yang dahsyat lagi tak cukup setakat tu dia explain lagi dia kata apa wahazihil anhar tajri min tahti dan dia kata bahawa sungai ni iaitu sungai nil ni dia mengalir mengikut arahanku min tahti ada yang kata di bawahku di bawah maksud di bawah kuasa aku ada yang kata di bawah tu di bawah istanaku tapi ada yang kata tapi yang lebih kuatnya ialah dia ni mengalir dengan arahanku dia mengikut perintahku aku uh, afala tu bersirun kamu tak nampak ke dia tanya kepada kaum dia tu kamu tak nampak ke benda ni semua dan tak nampak ke bahawa aku ni adalah raja aku ni adalah Tuhan dan Musa tu adalah uh, penipu kemudian seterusnya dia kata apa am ana khairun min hazal lazi huwa, huwa mahinun wala yakadu yubin aku lebih baik ke am ana khairun dia kata bukankah aku ni lebih baik ha, am ana am ana tu maknanya ialah maknanya dia nak kata kena akulah ha, akulah dia kata akulah lebih baik tu jadi aku lebih baik daripada min haza min haza tu apa iaitu uh, uh, musalah kan allazi huwa yang mana dia ni hina ialah dia yang pertamanya Musa ni daripada Bani Israel kan ha walaupun dia hidup bersama dengan Firaun tapi dia tu daripada Bani Israel kan okay. boleh tahulah maknanya muka dia bentuk dia berbeza pada masa tu kan di antara orang Mesir dengan Bani Israel jadi selepas tu dia kata aku lebih baik ke kata Firaun ataupun dia dan dia ni pula wala Kadu yubin yubin tu maknanya dia tak boleh nak explain satu benda sebab apa ha, dikatakanlah oleh setengah-setengah ulama tafsir seperti dalam tafsir jalan lain dia kata oleh kerana Nabi Musa ni tidak boleh bercakap dengan baik kan kerana lidah dia, dia ada masalah sikit kan ada yang katakan dia temakan bara api semasa dia kecil dulu dan sebagainya lah itu adalah cerita-cerita sebab tapi Allah Subhanahu Taala menjelaskan sini bahawa memang Nabi Musa tu ialah kurang sikit kan ha, sebab itulah dia berdoa kepada Allah Subhanahu Taala tu rabbi shurri sadri wa yassir amri wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli kan dia minta supaya Allah Taala bagikan Nabi Harun ni bersama-sama dengan dia dan jadi, jadi begitulah seterusnya ceritanya ialah Nabi Musa ni telah dihinakan oleh Firaun kenapa kerana, kerana salah kerana masalah ini ha, Allah dia kata wala yakadu yubin dia hampir-hampir tak ada nak bercakap dengan jelas pun tak bercakap dengan betul pun telo lah kita kata kan bercakap dengan tak berapa jelas kemudian itu penghinaan daripada Firaun terhadap Nabi Musa alaihi eh, salam daripada Firaun jadi dia kata lagi falaula ulqiya alaihi aswiratun jadi apa yang diceritakan eh, dalam ayat uh, yang kita baca tadi iaitu ayat apa ni ayat 51 ni ayat 51 52 ni penghinaan ini jadi dan dia katakan dia ni berkuasa ada satu cerita yang menarik lah yang tentang tentang peristiwa ni iaitu uh, sejak daripada itulah maka uh, uh, kaum apa ni orang-orang Mesir ni kan orang Mesir yang tidak beriman lah eh dia ni percaya percaya apa? bahawa uh, sungai Nil ni, ni mengalir uh, dengan arahan ada Tuhannya dan sebagainya kan macam-macam uh, uh, lah nama-nama Tuhan tu disebutkan oleh ahli-ahli sejarah kan yang mana dia kata daripada sepanjang satu masa tu difikirkan bahawa apa kan dikatakan bahawa Uh, sungai Nenil ni dia ada Tuhan dia dan Tuhan dia ni uh, nak kahwin setiap tahun dengan seorang perempuan yang paling cantik di negeri Mesir uh, jadi oleh kerana itulah maka orang-orang Mesir telah mula setiap tahun dia akan me me membuat satu pertandingan lah, pertandingan ratu cantik apa semua kan dan dia ambil satu perempuan yang paling cantik di negeri Mesir ni kemudian dipakaikan dengan pakaian yang indah-indah semua kemudian dihadiahkan kepada sungai Nenil ni kemudian dihumbangkan ke dalam sungai Nil ni matilah maknanya kan mati sebab itu, ada, itu adalah hadiah kepada penjaga Nil ni. Dan begitulah sungai Nil ni dia pun setiap tahun dia pun akan akan uh, kemudian uh, dia apa ni disurut kemudian dia akan banjir. Banjir itu maksud banjir itu bagus bukan banjir itu maknanya mematikan tapi maksudnya banjir itu airnya melimpah, airnya pun banyak membuat-buat air kemudian datang meng, ni, mengalir dan sungai dan memberi satu kenikmatanlah kepada orang Mesir. sebab itulah Mesir ni ni salah satu kehebatan dia adanya sungai Nil tu. Kalau tak ada sungai Nil tu mana kering kontang lah dia kan padang pasir lah kan eh. Ha, jadi ada sungai Nil tu, tu, sebagai hadiah lah. Jadi oleh kerana tu sejak daripada tu maka orang-orang Mesir ni telah apa ni membuat eh, upacara tu setiap tahun. Sampailah kepada satu masa bila Islam ni datang. Islam ni datang ke Mesir melalui seorang sahabat Amru Ibn As. Bila Amru Ibn As sampai di sana dia stopkan acara ni. Sebab benda ni bercanggah dengan Islam. Ha, membunuh orang menyembah apa ni kepercayaan yang mengaruk ni semua kan jadi dia stop apa yang terjadi air sungai nil ni tidak mengalir bukan tidak mengalir maksudnya tidak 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 naik kan surut dan menyebabkan berlakulah kemarau di negeri mesir kemarau ertinya lah uh, pokok-pokok tak boleh disirami dan sebagainya lah sebab air air sedikit air dah jadi sedikit kan tidak mau masuk lagi ke kebun-kebun dan sebagainya jadi perkara ni berlaku 3 bulan akhirnya berlakulah kebuluran di negeri Mesir lalu orang-orang di sana pun bersiap-siap lah nak larilah daripada meninggalkan negeri Mesir ni kerana, kerana keadaan tersebut eh. jadi Amru Ibn Al-As ni dia pun lah kan sedih lah kan macam mana ni kata kan oleh ha, kerana dia stop jadi orang Mesir mustahak lah menuduh dia kan apa lah ni kamu ni yang stop kan ni kan nak jadi pemerintah sini tiba-tiba stop benda ni tapi Amru Ibn Al-As tak juga bertegas lah kan, dia kata Kan? sebab ini adalah cara yang salah dari Islam dari segi Islam ni adalah salah, kita tak akan teruskan jadi apa yang berlaku jadi Amru ni selepas 3 bulan ni dia pun uh, bimbang lah apa jadi kepada rakyat Mesir ni kemudian dia mengutuskan surat uh, kepada uh, uh, Umar bin Al-Khattab pada masa tu yang menjadi khalifah yang berada di Madinah, jadi Umar ni, ni bila baca surat ni dia pun beritahu lah dia kata memang betul apa yang dibuat oleh Amru Ibn As tu betul, dia stopkan perkara ni, perkara ni haram, perkara ni salah kan mana kita boleh teruskan eh walaupun kita kata kemarau ke apa kan ekonomi dan sebagainya benda ni haram tak boleh jadi dia pun tuliskan surat Sayyidina Umar ni menuliskan surat surat ni masyur yang diruayatkan di dalam Futuh Masra ada satu kitab eh. tajuk dia ialah Pembukaan Mesir bukan sekarang ni bukan moden dah lama ni buku ni dah berkurun-kurun ni jadi dalam surat tu apa yang disebutkan oleh Umar Umar berkata dia kata dia tulis dalam tu Min Abdullah Amirul Mukminin. Surah ini daripada Abdullah hamba Allah Amir Mukminin. Kepada siapa? Ila Nil Nil Mesir dia kata. Kepada Sungai Nil di negeri Mesir. Apa yang dia kata? Dia kata dia kata fa in kunta inna ma dia kata tajri kalaulah kamu ni, ni mengalir dia kata Minkibalika, kerana daripada kamu kamu sendiri yang mengalir ni, ni kamu yang ada power mengalir ni ha, maka dia kata kemudian fala tajri jangan kamu mengalir tetapi wa in kunta dia kata wa in kana allahul wahidul qahar tapi jika sekiranya Allah Subhanahu wa taala lah yang maha perkasa yang maha esa yang mengalirkan sungai ini dia kata maka dia kata maka dia kata maka oleh kerana itulah maka ya Allah dia kata maka jika sekiranya engkau mengalir ni kerana Allah Subhanahu wa taala yang mengalirkan kamu maka ya Allah alirkanlah sungai-sungai ni jadi sampai surat tu kepada Amru apa yang dibuat oleh Amru Amru ambil surat tu lalu dia pun baca dan kemudian dia campakkan dalam sungai Nil suspend apa terjadi satu malam tak ada apa-apa lagi satu malam eh pagi esok air sungai Nil mula naik jadi Masya Allah kan peristiwa ni, ni kan sangat menjadikan orang-orang Mesir Wow... Nak tunjukkan apa kan? Betapa kan sebenarnya... Sungai Nil ni apa... Kepercayaan kita selama ni adalah bodoh... Kepercayaan kita selama ni adalah sesat... Adalah khurafat... Adalah... Semua kan? Jadi... Ramai di kalangan mereka telah beriman... Selepas dari itu. Masya MasyaAllah kan? Ha, jadi ini... Salah satu daripada perkara yang berlaku... Uh, ayat 51 dan ayat 52 kan? Iaitu berkenaan dengan... Berkenaan dengan... Uh, Sungai Nil Kemudian... Jadi tak betul lah apa yang dikatakan oleh... Uh, Firaun tu... Ha, kemudian... فَلَوْلَا أُلْكِيَ عَلَيْهِ أَسْوِرَةٌ مِنْ ذَحَبٍ أَوْ جَاءَ مَأَهُ الْمَلَائِكَةِ Muqtarinin <مُقتَرِنين> Ini dakwaan lagi lah Fir'aun ni Fir'aun mendakwa apa lagi? Ha, dia mendakwa macam ni Dia kata Dia kata gini Dia kata Kenapa? Tak ada pun tak ada apa uh, Nabi Musa ni tak ada aswirah Aswirah ni maknanya gelang ha, Gelang daripada emas Ataupun tak ada pun malaikat yang turun bersama-sama dengannya jadi tengok kan, dakwaan Nabi Musa dan dakwaan Firaun ini, dia nak apa? Dia macam-macam dia cari jalan eh. Cara dia nak, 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 menipu ayat dia. Nak menipu orang, orang supaya nak katakan bahawa Nabi Musa ni bohong sebenarnya. Yang pertama dia kata, tak ada harta pun. Tak ada pun benda-benda pelik lah mana kan. Ha, kalau kan kerajaan, kalau dulu kerajaan ni dia ada aswirah kan. Dia ada aswirah, dia pegang penggelang emas tu. Benda yang besar tu, yang bulat tu kan, macam ring tu. Ha, itu emas. Ha, jadi, kalau orang pegang tu makna orang tu berkuasa lah tu petanda jadi makna tak ada pun dia kata Musa tak ada pun buat benda tu ataupun tak ada pun malaikat yang datang sekali dengan dia bersama-sama dengan dia mana dia mana dia malaikat lah malaikat yang terbang dan sebagainya itu anggapan mereka lah kan maknanya kan jadi menunjukkan bahawa dia nak katanya Nabi Musa ni penipu je tak ada pun eh. kemudian seterusnya ha, dia kata apa falawla ulki alaih aswan kemudian dia kata fastakhuffa fastakhaffa qaumahu maka firaun pun istakhaffa kaumnya kaumnya maknanya bangsanya kemudian fa'ata'uhu lalu mereka pun mentaatinya mengikut perintahnya mendengar cakapnya Allah Taala kata innahum kanu qauman fasikin kenapa terjadi demikian ha, terjadi demikian adalah kerana mereka itu fasik ha, jadi ada ulama lah mungkin yang kata kat sini kerana mereka fasik ke mereka mengikut cakap Firaun ataupun kerana mengikut mereka kerana mereka mengikut cakap Fir'aun maka menyebabkan mereka itu jadi fasik jadi ulama kata yang terbalik yang nombor satu yang nombor satu tu apa oleh kerana mereka ni fasik maka mereka pun mendengar cakap Fir'aun fastakhofa maknanya apa-apa yang, di, yang diminta oleh Fir'aun akan dibuat dengan segera istakhofa istakhofa ni istafazza kata dalam tafsir jalan lain jadi ertinya apa yang itu buatlah kenapa ni apa ni, apa jadi mereka ikut dengar cakap Fir'aun Kenapa mereka dengar cakap Fir'aun? Kerana mereka tu fasik. Jadi, kenapa mereka tu boleh jadi fasik? Kerana mereka dengar cakap Fir'aun. Jadi, nampak tak dia tu? Jadi, oleh kerana itulah, undang-undang uh, uh, ini dikatakan oleh ulama' kan? Iaitu, kita katakan kalau orang-orang politik yang jahat ini, mereka akan mengikut uh, Machiavelli kan? Uh, yang dalam bukunya uh, The Prince kan? Uh, ada, tu seorang, apa ni, seorang politician daripada Italy zaman dulu tahun 1500 dulu tu dia ada tulis satu buku kan nama dia Machiavelli jadi Machiavelli ni tulis buku iaitu apa dia punya salah satu daripada konsep yang dibawanya dalam politik ni ialah apa dia kata iaitu Al-Ghoyah Tubarirul Wasilah Matlamat menghalalkan cara itu cara Machiavelli eh? Ya? itu masyhur lah kan ha, itu, jadi Fir'aun ni, ni yang hidup dah ber beribu tahun dulu ni juga telah membuat satu konsep, satu prinsip dia dalam politik dia iaitu apa kalaulah kamu nak menipu rakyat kamu maka kamu uh, menjadikan mereka sesat menjadikan mereka ni uh, fasik eh? kalau mereka ni fasik mereka dah rosak mereka dah tak suka pada Tuhan maka dengan mudahnya kamu akan boleh menipu mereka jadi maknanya orang yang tertipu orang yang nak kepada kejahatan ialah orang yang fasik jadi fasikkan mereka supaya kamu boleh menipu mereka mempergunakan mereka jadi perkara ni telah dibuat oleh Firaun. Firaun ni fastakhaffa qaumahu. Dia telah dapat istafazzah kaum dia, dia dapat pushkan kaum dia tu supaya ikut dengan cakap dia. Fa Kenapa? Kerana mereka ni fasik. nampak tak pertalian di antara fasik dan juga mengikut mendengar cakap apa ni ketua-ketua yang jahat. Jadi Allah Subhanahu taala sebut kat sini fastakhaffa qaumahu fa innahum kanu qauman fasikin falamma asafuna intaqamna minhum fa aghraqnahum ajmain jadi Allah Taala kata falamma asafuna asafuna artinya aghdabuna apabila mereka dah membuat satu benda yang kami mak marah ha, jadi mak itu asafuna ha, menyebabkan kami ni murka Allah Taala marah kepada apa yang dibuat oleh Firaun ni dah melampau sangat ni maka Allah Taala kata pun apa iaitu intaqamna minhum Allah Taala membalas kepada Firaun ni dan kat patu aghraqnahum ajma'in kami tenggelamkan dia iaitu dalam laut merah tu sebagaimana yang kita tengah cerita apabila mereka dia ni mereka ni Firaun ni nak kejar Nabi Musa alaihi salam seterusnya faja'alnahum salafa ini pengakhiran kepada cerita Nabi Musa dan juga Firaun Allah Taala kata apa faj'alnahum salafa kami jadikan kisah ni kisah Firaun dengan Nabi Musa alaihi salam apa yang berlaku pada Firaun ni adalah sepatutnya menjadi salaf salaf ni maknanya ialah contoh wa masalan contoh apa yang telah berlaku salaf ni sebelum maknanya apa yang sebelum maknanya ia berlaku sebelum daripada kita kan jadi sepatutnya dia kita boleh mengambil pengajaran daripada tu wa masalan dan juga perumpamaan jadi maknanya salafan iaitu pengajaran wa masalan dan misal lil akhirin kepada orang yang datang kemudian jadi habis tamat cerita tentang Fir'aun ni sepatutnya ialah menjadi pengajaran lah kepada apa ni orang yang hidup di zaman Nabi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iaitu kaum Fir, kaum Quraisy dan sepatutnya menjadi pengajaran lah sepatutnya kepada orang-orang yang datang kemudian seperti kita juga kemudian kita masuk pula kepada selepas daripada itu Allah Subhanahu Taala bawa kita kepada cerita lain pula iaitu cerita Nabi Isa AS. Bukan cerita Nabi Isa actually, tapi sebenarnya ialah tentang apa yang Allah SWT uh, lakukan kepada uh, kepada orang Quraisy ini iaitu Allah SWT telah memerintahkan Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menceritakan beberapa perkara. Nah, di antaranya apa yang disebutkan oleh Nabi kepada orang Quraisy ini ialah apa-apa yang kamu sembah dan apa-apa yang kamu sembah apa yang kamu sembah dan kamu sendirilah akan dilemparkan ke dalam neraka nanti kenapa kamu telah mensyirikkan Allah jadi apabila turunnya, hmm, ayat ataupun kata-kata Nabi SAW kepada orang Quraisy begini lalu mereka pun ketawa mereka gembira mereka mempermainkan Nabi iaitu kenapa mempermainkan Nabi kerana mereka kata orang-orang Kristian pun sembah Nabi Isa sebab pada masa itu orang Kristian pun sebenarnya telah sesat eh? telah sesat iaitu apa? mereka telah menyembah Isa perkara ini berlaku dikatakan pada uh, 400 tahun ataupun 500 tahun 400 tahun di antara 400 tahun dengan 500 tahun selepas daripada uh, Nabi Isa AS maknanya lebih kurang 100 ataupun 200 tahun saja tak sampai sebelum kedatangan Nabi Muhammad SAW orang-orang Kristian ini telah sesat jadi mereka ni telah menyembah Isa jadi apabila mereka ni menyembah Isa apabila Nabi SAW selalu menyebutkan tentang Isa ni Isa, Nabi Isa, Nabi Isa jadi orang-orang Quraish -orang ni mengatakan oh kalau macam tu Nabi Isa juga masuk neraka lah kerana dia disembah oleh orang-orang Kristian -orang, uh, jadi kita baca tengok apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu SWT Allah Taala kata walamma duriba benu Maryam masala iza qawmuka minhu yasidun apabila disebutkan Ha, Nabi Isa ni sebagai contoh ha, contoh iaitu apa kan contoh apalah disebutkan Nabi Isa dalam Quran dan sebagainya kan jadi iza qawmuka minhu yasidun tiba-tiba kaum kamu ni yasidun yasidun ni apa gembira bertepuk tangan kan wah suka suka hati mereka kenapa suka hati mereka suka bila disebutkan uh, perkataan Nabi Isa dalam Quran ni kan sebagainya ni kan? Nabi Muhammad SAW membacakan tentang Nabi Isa waqalu a'alihatuna khairun amhu dia kata adakah Tuhan kami ni lebih baik daripada Nabi Isa ha, dia kata amhu hu tu ilah Nabi Isa jadi dia kata ma darabuhu laka illa jadala jadi Allah Subhanahu taala pun kata Wahai Muhammad, dia kata mereka ni memang suka berdebat. Apa-apa cari aja point. Jadi benda ni sebenarnya perkara ni berlaku zaman sekarang kan. Mereka kecari juga point untuk mengatakan apa? Islam tak betul. Kenapa sini macam ni? Kenapa Maknanya Tapi yang sebenarnya mereka tu tak nak. Mereka tu menolak Islam. Tapi jadi mereka mencarilah point-point dia untuk mengatakan bahawa ini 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 macam-macam. Jadi perkara ni berlaku eh sejak daripada dulu pun dah berlaku. Tengokkan mereka berdebat mereka ni kan. Kan balhum qaumun khosimun Allah Taala kata balhum qaumun balhum balhum qaumun khasimun bahkan mereka ni ialah orang yang suka berdebat suka berbalah ya suka mencari cari alasan dan sebagainya in huwa illa abdun an amna alaihi apa beza nabi isa ini dengan berhala-berhala yang disembah oleh orang Quraisy tu Allah taala kata in huwa in huwa tidak adalah nabi isa itu melainkan abdun melainkan dia ni seorang hamba hamba Allah Subhanahu an amna alaihi kami beri nikmat padanya iaitu dengan memberi kenabian padanya wa ja alnahu masalan li israil dan menjadi contoh kepada bani israil jadi apa beza nabi isa dengan sembah nabi isa tidak rela dia tu disembah tapi berhala tu yang kamu buat kamu sembah dia nabi musa ni tak dia tak nak orang pergi sembah dia pengikut-pengikut dia sesat sembah dia bukan dia tu nak macam tu walau nasha'u la ja'alna minkum malaika fil ardi yakhlufun jadi Allah Ta'ala kata kamu ni jangan kamu rasa ni hebat sangat eh, kamu rasa kamu ni ni sebagai manusia duduk atas dunia ni kamu rasa kamu ni hebat Allah Ta'ala dia boleh hapuskan kamu semua ni tak kirimkan kamu semua tak jadikan kamu wahai bani insan eh, wahai anak Adam wahai manusia semua Allah Ta'ala boleh kirimkan malaikat boleh jadikan malaikat yang duduk yang tinggal di atas muka bumi ni bukannya kamu ha, jadi sebab tu Allah Ta'ala kata gini ha, ni ayat ni marah sikit kan Falau, walau nasya'u la minkum mala'ikata kalau kami nak Allah Ta'ala kata kami boleh jadikan atas muka bumi ni mala'ikat ha, gitu fil ardi di atas muka bumi ni ya khlufun yang akan mewarisi bumi ni yang menjadi khalifah atas muka bumi ni boleh kan malaikat. ini malaikat ni maknanya turut lah perintah Allah Subhanahu Wa Taala bukan jadi seperti kamu ni kamu ni rasa hebat sangat kamu ni Ha, jadi, dengan ayat itu, insyaAllah, kita uh, menutupi tirai muka surat, uh, muka surat kita pada hari ini, 493. Jadi, insyaAllah, kita akan sambung lagi esok, hari Jumaat, insyaAllah. Muka surat 494, insyaAllah. Setakat itu saja, pada pagi ini, Aku Qawli Hazawat, astagfirullahalazim, wa'alaikum. Minta maaf terpanjang. Jangan lupa share untuk kawan-kawan semua, untuk keluarga, untuk family, untuk siapa saja. Dan sesiapa saja ada yang bertanya, uh, nak ubah, nak ambil uh, video... Uh, recording kita ni untuk apa ni untuk di diubah bentuknya dan sebagainya untuk dipetik-petik ke untuk dipotong-potong ke ambil part-part yang tertentu insyaAllah so silakan silakan eh siapa nak buat apa-apa saja silakan nak saya buat dalam bentuk apa-apa silakan eh nak buat uh, nak tambah-tambah apa pun silakan jangan hanya uh, mem, jangan buat satu benda yang boleh uh, merosakkanlah merosakkan uh, lah uh, mesej kita insyaAllah setakat itu saja aku lukali hazaw astagfirullahalazim liwalakum بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته